Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera yang dihormati uh, Dr. Pensyarah uh, Dan rakan-rakan sekalian uh, Alhamdulillah segala puji bagi Allah SWT Tuhan sekalian alam selawat dan salam Ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW Ahli keluarga baginda serta para sahabat saya Muhammad Zain bin Abdullah aa, dan juga rakan-rakan kumpulan iaitu Muhammad Syamil bin Razali, Muhammad Waiz bin Muhammad Hamzan dan Amrul As bin Abdullah akan membentangkan satu tajuk iaitu takrif jual beli mengikut fiq muamalat. Okey, tujuan perbentangan ini adalah untuk membawa maksud memahami maksud sebenar jual beli menurut Islam serta mengetahui garis panduan um, yang telah ditetapkan oleh syarak supaya urusan jual beli itu bebas daripada unsur yang haram seperti penipuan penindasan dan riba. Okey, yang pertama sekali kita nak tahu tentang definisi, definisi jual beli dari sudut bahasa ialah bermaksud uh, pertukaran sesuatu dengan sesuatu yang lain. Manakala daripada segi istilah syarak iaitu pertukaran harta antara dua pihak yang membawa kepada pemilikan kekal dan sah. Jadi jual beli yang sah dalam Islam, mesti dilakukan dengan jujur, sukarela dan tanpa paksaan. Jadi Islam menolak sebarang bentuk rusniaga yang bersifat tidak telus berunsur penipuan iaitu ghara dan penindasan. Jadi dalil yang pertama sekali yang paling penting iaitu dalil pensyariatan jual beli ini uh, iaitu firman Allah SWT dan surah Al-Baqarah ayat 275 yang bermaksud Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Uh, jelas bahawa Allah membezakan antara jual beli yang adil dan riba yang menindas selain itu uh, Rasulullah SAW Rasulullah SAW bersabda dalam hadis uh, riwayat termizik iaitu peniaga yang jujur dan amanah akan bersama para nabi sediki dan syuhada di akhirat so, seharusnya tentang rukun uh, jual beli uh, mestilah memenuhi tiga rukun utama iaitu penjual dan pembeli istilah berakal balik dan dengan kerelaan hati dia tanpa paksaan kedua lafaz ijad dan qabul iaitu persetujuan secara jelas sama ada melalui lisan ataupun daripada segi perbuatan barang dan harga barang yang sah pemilikannya dan harga yang diketahui dengan jelas seterusnya kemudian selepas daripada rukun kita pergi ke syarat sah syarat sah jual beli mestilah barang tu mestilah halal suci dan boleh diserah dan dimiliki dan jual beli itu tidaklah tiada unsur penipuan atau gara tiada isu paksaan dan mestilah adil tidak boleh mengandungi unsur riba ataupun kezaliman dengan ini Islam memastikan urus niaga itu dijalankan dalam suasana yang telus adil dan berkat dan daripada keseluruhan secara ringkasnya itu kita boleh uh, nilaikan iaitu hikmah persyaratan jual beli ini antara dia adalah memudahkan manusia mendapatkan keperluan secara halal, menggalakkan ekonomi yang adil, bebas daripada penindasan atau monopoli, menjauhkan manusia daripada riba yang boleh membawa kepada penindasan ekonomi dan paling penting membentuk akhlak peniaga yang amanah dan memberi manfaat kepada masyarakat secara keseluruhan. Okey untuk seterusnya dalam hukum fik muamalat gharar bermaksud unsur tidak ketidakpastian yang besar dalam sesuatu transaksi. Contohnya apabila maklumat barang tidak jelas seperti tidak dinyatakan saiz, warna atau keadaan yang sebenar Selain itu, ada juga ketidakpastian tentang masa penghantaran atau cara pembayaran Dan jahalah pula merujuk kepada ketidaktahuan tentang sifat barang yang penting dalam akad jual beli jika gharar dan jahalah ini terlalu besar, ia boleh menyebabkan akad menjadi falsid atau tidak sah kerana boleh menimbulkan pertikaian dan menzalimi salah satu pihak oleh itu Islam mewajibkan supaya maklumat dan maklumat transaksi diperincikan dengan jelas untuk menjaga hak pembeli dan penjual selain itu isu gharar jual beli dalam talian juga terdedah kepada pelbagai bentuk penipuan antara yang paling kerap berlaku ialah penyamaran identiti di mana individu ataupun sindiket mencipta laman web palsu atau akaun media sosial tiruan untuk memperdaya pembeli. Penipuan maklumat produk juga sangat biasa. Contohnya, memaparkan gambar yang cantik tetapi barang yang sebenar tidak sama seperti yang diiklankan. Seterusnya, terdapat penyalahgunaan maklumat kad kredit yang dilakukan apabila data pribadi pembeli dicuri dan digunakan tanpa kebenaran. Penipuan pelaburan atas talian juga semakin banyak dengan janji pulangan yang tinggi dalam masa yang singkat tanpa bukti yang sah. Semua bentuk penipuan ini tidak ini termasuk dalam kategori kategori tadlis atau penipuan yang jelas dilarang dalam Islam. Rasulullah SAW bersabda, Barang siapa yang menipu maka dia bukan dari kalangan kami Hadis ini menunjukkan betapa seriusnya larangan terhadap penipuan dalam urusan muamalah Sebagai pengguna dan penjual kita perlu memastikan semua syarat akad jual beli dipenuhi Antaranya ialah memastikan barang yang dijual diterangkan secara terperinci harganya dinyatakan dengan jelas dan transaksi dilakukan secara amanah dan telus. Dengan cara ini, kita dapat mengelakkan unsur ghoror, jahalah dan penipuan serta memastikan jual beli dalam talian berjalan dengan sah yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Penipuan di dalam Islam. Hukum penipuan di dalam Islam secara amnya, secara zahirnya telah dinyatakan, telah diwawarkan bahawa hukum penipuan adalah haram. Ini seperti mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Barang siapa yang menipu maka dia bukan di dalam golongan kami. Hadis riwayat Muslim. Pada era globalisasi sekarang kita tengok orang asyik menjual di media sosial di atas talian tanpa menghiraukan Hukum dan Hakam. Sepertimana kita tengok ramai orang menjual ingin mendapatkan keuntungan semata-mata, tanpa berfikir Garar yang berlaku dalam atas penjualan itu sebab. Sebagai contoh, kita menjual sesuatu barang, kita menceritakan barang tu spesifikasi tidak sama seperti yang didapat. Contohnya kita menambah baik Kita cakap benda tu lagi menarik Meriah semua Untuk menarik perhatian orang Untuk membeli Walhal apa yang barang kita dapat Apabila pembeli dapat Tidak sama apa yang dikatakan Sebagai pepatah Melayu kata Indah, kub, indah kabar daripada rupa Ini jelas dalam ayat Al-Quran Ada menyebut A'udzubillahiminasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Kecelakaan besar bagi orang-orang yang berlaku curang, yakni adalah orang yang menipu. Lagi, ada lagi ayat Al-Quran yang menyatakan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza kaluhum awazanuhum yukhsirun. Dan Sebaliknya apabila mereka menyukat ataupun menimbang untuk orang lain maka mereka kurangi. Ini jelas ayat ini jelas dan tegas menyatakan bahawa konsep penjualan beli atas talian ataupun mahupun di mana-mana penjualan berlaku penipuan. Apabila berlakunya penipuan itu maka jelaslah berlakunya gharar iaitu iaitu tidak jelas dari segi nilai tersebut maka hukum akad jual beli tersebut adalah terbatas. Seterusnya kita pergi kepada topik seterusnya adalah tanggungjawab penjual dan menurut menurut fiqh tanggungjawab seorang penjual apabila kita seorang penjual kita wajib menyatakan perkara yang benar perkara yang benar detail yang benar maklumat yang benar dan juga apabila berlaku kecelaka, kecelakaan ke atas sesuatu barang Maka jujurlah kamu dalam kaedah konsep jual beli Kenapa? Kat situ ada dua poin penting Yang pertama apabila kita berlaku jujur insya Allah Orang yang membeli dengan kita akan ambil teknok Dan kita akan recommend kepada sahabat kita Bahawa ini adalah penjual seorang yang jujur Dan yang kedua adalah itu adalah Amanah daripada Allah SWT Yang telah memberikan kepada kita Supaya kita berlaku amanah Jujur Bila kita melakukan jujur InsyaAllah keberkatan rezeki Tanpa diduga InsyaAllah sangat-sangat membawa barakah Penjual harus Memberikan tingkah laku Yang jujur, wajib jujur Memberi maklumat Tanpa mengambil keuntungan Dengan cara yang batil Maka kat situ Apabila kita melakukan konsep jual beli Kaedah jual beli yang betul Maka insya Allah rezeki dan Nilai yang kita dapat tu Keuntungan yang kita dapat tu insya Allah barakah Yang kedua adalah pembeli Pembeli pula Melu melakukan satu semakan Selepas melakukan pembelian Contohnya Apabila seseorang itu Membeli sebuah kenderaan Apabila telah berlakunya akad jual beli ketika berlakunya akad jual beli itu maka seeloknya apabila sebelum berlaku akad jual beli maka perlulah kita melak, buat satu satu semakan secara kasar supaya agar dapat kedua-duanya dapat keredaan. Ha kat situ kita dapat apabila kita dapat keredaan maka jual beli tersebut adalah sangat-sangat yang terbaiklah dan rezeki yang diberikan itu adalah menjadikan asbab barakah untuk rezeki yang akan datang. Sebagai penutup, marilah kita memahami bahawa penipuan dalam talian bukan sahaja satu kesalahan undang-undang tetapi juga satu dosa besar yang ditegah oleh syariat Islam. Dalam fiqh muamalah, setiap akad jual beli wajib memenuhi rukun syarat yang sah. Antaranya kejelasan muamalat, kerelaan kedua-dua pihak dan ketiadaan unsur penipuan serta ketidakpastian ataupun gharar. Antara cadangan penyelesaian menurut fiqh Islam ialah pertama memastikan akad jual beli dilakukan secara jelas dan nyata sama ada melalui lafaz, tulisan atau pengesahan transaksi elektronik. Kedua, penjual wajib mengamalkan sikap amanah dengan memberi maklumat sebenar berkaitan produk termasuk kualiti, kuantiti dan harga. Ketiga, pembeli pula hendaklah berwaspada dengan meneliti reputasi penjual dan membaca ulasan pembeli terdahulu sebelum membuat apa-apa pembayaran. Selain itu, pihak berkuasa dan penyedia platform e-dagang disarankan menyediakan mekanisme pemantauan yang lebih ketat bagi membantras penipuan termasuk sistem pengesahan identiti sebagai jaminan kepada pengguna Akhir sekali kita semua sebagai umat Islam Menjadi wajib ke atas kita untuk beretika ketika beramalat sebagai satu panduan utama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Bagi siapa yang menipu maka dia bukan daripada kalangan kami Justru marilah sama-sama kita mengamalkan kejujuran, ketulusan dan amanah dalam setiap urusan jual beli sama ada secara fizikal maupun dalam talian supaya rezeki yang diperolehi diberkati dan mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian terima kasih kerana menonton video ini. Semoga perkongsian ini dapat memberi manfaat dan peringatan buat kita semua.